Thanksgiving. Hola, oke hari ini ya. Isaac tuh balaklava, right? Isaac tuh balaklava, balaklava dari Isaac tuh anda boleh tengok. Dimakain lain macam. Very nice. Okay, breathable. Okay, dia macam cool max tapi dia lebih jarang. Alright, so tak rasa panas lah. Ini reflector guys, reflector. Alright, ini kita sarung tengok. Okay, dia panjang ya. Isaac, sekarang balaklava semua yang murah-murah tu dia apa tak tak panjang. Okay. So dia akan cover kita punya leher sekali. Okay. So dah pakai macam ni lah. So dia akan pendek ke belakang. Depan dia panjang sikit. So dia cover. Alright. So memang menarik. Dan selesa pakai. Alright, untuk jalan jauh. Okay, kenapa kita pakai balaklava? Kadang-kadang peluh pakai full face, benda ni akan rasak. Okay. Kemudian nak masuk full face pun senang rasak. Keluar pun senang rasak. So inilah dia punya function untuk balaklava. So siapa yang mencari, bolehlah roger kami di Bike Zone 88. Okay. Isaac tu balaklava with reflector sekali. Alright. Okay. Itu saja. Saya Boss Kevin dari Bike Zone 88. Ciao. Cantiknya buat bibirku tak berhenti.